Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الإسلام والمسلمين. اللهم اخذل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوهم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wassallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, petang hari ini kita akan membaca ayat yang ke-12 hingga ayat yang ke-14 dari surah As-Sajdah. Kita akan mempelajari ayat-ayat dan hikmah-hikmah serta pengajaran yang ada pada ayat-ayat ini, dan kitab utama yang menjadi rujukan di dalam majlis ilmu kita adalah Tafsir Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Dan seperti biasa, tuan-tuan dan puan-puan boleh sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya. Dan dalam majlis ilmu ini, jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa soalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan. Jika ada soalan yang berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, maka sila tuan-tuan dan puan-puan untuk angkat tangan dan saya akan panggil nama tuan-tuan dan puan-puan untuk bacakan soalan, untuk tanyakan soalan. Soalan juga boleh ditulis dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, dan kita boleh mulakan majlis ilmu kita seperti biasa dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah As-Sajdah. Tema utama dari surah ini adalah tunduk dan berserah diri hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan surah As-Sajdah boleh kita bahagi menjadi dua isi kandungan utama, di mana mula dari ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-9 menceritakan tentang penurunan Al-Quran dan keagungan serta kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Manakala mula ayat yang ke-10 sehingga akhir dari surah As-Sajdah, kita akan membicarakan tentang kematian dan kebangkitan, di mana pada majlis ilmu kita di petang hari ini, ayat yang akan kita pelajari adalah ayat yang ke-12 sehingga ayat yang ke-14. Maknanya ia masuk di dalam isi kandungan yang kedua di dalam surah As-Sajdah ini, yaitu ayat-ayat yang menceritakan tentang kebangkitan, hari kebangkitan. Dan seperti yang kita telah pelajari dalam pertemuan yang lepas, di antara perkara asas, di antara perkara utama yang diingkari oleh orang-orang musyrik adalah kebangkitan. Isu berkaitan dengan Allah, boleh jadi sebagian dari mereka percaya akan kewujudan Allah. Isu berkaitan dengan Rasul, boleh jadi ada di antara mereka yang percaya akan Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul terdahulu. Tapi berkaitan dengan kebangkitan, kebanyakan dari mereka adalah mengingkarinya. Bagaimana manusia yang dah mati, bagaimana manusia yang telah hancur, bagaimana manusia yang telah bertukar menjadi tanah, bagaimana manusia yang telah dimakan oleh binatang, bagaimana manusia yang telah dimakan oleh cacing di dalam tanah boleh hidup kembali, boleh dibangkitkan kembali. Maka di antara perkara utama dalam seruan dakwah yang diserukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kebenaran dalam masyarakat Mekah pada ketika itu adalah untuk memantapkan, untuk menyeru dan memantapkan keimanan kepada hari kebangkitan.
Maka sahabat-sahabat yang telah pun masuk Islam awal sejak permulaan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Mekah, mereka telah banyak mendapatkan pendidikan dan pengajaran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan keimanan dan kepercayaan akan hari kebangkitan. Dan itulah asas dari keyakinan agama kita, bahwa kita bukan sahaja hidup di dunia ini. Kehidupan di dunia adalah kehidupan yang sementara. Kita tengah membina satu kehidupan yang baharu. Apa yang kita lakukan di dunia akan menjadi penentu jalan untuk kita menentukan kehidupan kita di hari akhir nanti. Untuk menentukan kehidupan kita di hari selepas manusia dibangkitkan nanti. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan baca terjemahan ringkas dari ayat 12, 13 dan 14, baru kemudian kita cuba untuk perincikan sedikit demi sedikit ayat ini mengikut kepada apa yang disampaikan oleh Imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya. Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-12 berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Dan sekiranya engkau melihat ketika orang-orang yang berdosa itu menundukkan kepala mereka di hadapan Allah, menundukkan kepala mereka di hadapan Tuhan mereka. Wahai Tuhan kami. Mereka berkata, wahai Tuhan kami telah nampak, kami dah melihat, kami dah mendengar, maka kembalikanlah kami ke dunia, supaya kami boleh mengerjakan amal-amal yang saleh, agar kami boleh mengerjakan amal-amal kebaikan. Sesungguhnya kami sekarang telah yakin. Itu yang mereka katakan kepada Allah Subhanahu wa taala di hari kebangkitan nanti. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walau syi'na la'ataina kulla nafsin hudaha, walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in." Kalaulah kami tetapkan persendirian, niscaya kami berikan kepada tiap-tiap orang akan hidayah petunjuknya. Jika Allah mahu, semua manusia boleh mendapatkan petunjuk. Jika Allah mahu, maka semua manusia boleh diciptakan dalam keadaan beriman. Tapi Allah Subhanahu wa taala berkehendak lain. Allah Subhanahu wa taala telah tutup, Allah Subhanahu wa taala telah tetap hukuman siksa darinya. Demi sesungguhnya aku akan memenuhi neraka jahanam dengan semua jin dan manusia. Apa maksud? Allah Subhanahu wa taala akan penuhi neraka jahanam dengan semua jin dan manusia. Adakah semua jin dan manusia akan dimasukkan ke dalam neraka jahanam? Itu yang kita akan cuba untuk cari tahu apa maksud dari ayat ini. Fadzuqu bima nasitum liqa'a yaumikum hadza inna nasinakum wa dzuqu 'adzabal khuldi bima kuntum ta'malun. Maka rasalah azab siksa kerana kamu melupai pertemuan hari kamu ini. Sesungguhnya kami pun tidak hiraukan keselamatan kamu lagi. Dan rasalah azab yang kekal dengan sebab apa yang telah kamu kerjakan. Jika kita tengok pada ayat yang ke-14 ini, Allah Subhanahu wa taala timpakan ke atas orang-orang kafir hukuman kerana dua perkara. Yang pertama, kerana mereka ingkar akan hari pembalasan. Dan yang kedua, kerana amal perbuatan yang mereka lakukan. Artinya, orang yang kafir di akhirat nanti dihukum bukan sahaja kerana kekufuran, tapi juga kerana amal perbuatan yang mereka lakukan. Sehingga orang kafir yang melakukan perbuatan-perbuatan dosa, mereka akan mendapatkan hukuman di akhirat, bukan sahaja kerana kekufuran mereka, bukan sahaja kerana kekafiran yang ada di dalam diri mereka, tapi kerana perbuatan-perbuatan buruk yang mereka lakukan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Al-Imam Ibnu Katsir berkata, Allah Subhanahu wa taala menceritakan keadaan orang-orang musyrik
di hari kiamat kelak. Allah menceritakan kepada kita perkara yang belum lagi terjadi. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala boleh tahu perkara yang belum lagi terjadi? Jika kita berbicara tentang ilmu Allah Subhanahu wa taala, maka kita yakin Allah Subhanahu wa taala mengetahui segalanya. Allah mengetahui perkara-perkara yang telah terjadi. Allah Subhanahu wa taala mengetahui perkara-perkara yang tengah terjadi. Allah pun mengetahui perkara-perkara yang akan terjadi. Semua terjadi dan Allah Subhanahu wa taala mengetahuinya. Semua terjadi dalam ilmu Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terkadang kita jumpai ataupun banyak kita jumpai di dalam Al-Qur'an perkara-perkara yang belum lagi terjadi tapi beritanya telah pun diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Jika perkara itu belum lagi terjadi, Allah Subhanahu wa taala beritahu kepada kita. Maka perkara yang Allah Subhanahu wa taala beritahu itu dah mesti akan terjadi. Kenapa? Kerana Allah Subhanahu wa taala mustahil mengetahui, Allah Subhanahu wa taala mustahil tersilap dalam mengetahui sesuatu. Kita terkadang menjangkakan sesuatu akan terjadi. Tapi boleh jadi apa yang kita jangkakan, apa yang kita rasa pasti akan terjadi, boleh jadi tak terjadi. Terkadang kita jangkakan petang ini akan turun hujan, boleh jadi hujan akan turun, boleh jadi tidak. Apa yang dijangkakan oleh manusia, apa yang manusia sangkakan, apa yang manusia ketahui, boleh jadi terjadi bersalahan dengan apa yang diketahui oleh manusia. Tapi apa yang telah diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang Allah ketahui akan terjadi dan Allah Subhanahu wa taala beritahu kepada kita, maka apa yang Allah Subhanahu wa taala beritahu ia adalah perkara yang mesti terjadi. Sehingga ketika kita mempelajari tentang qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala, ketika kita mempelajari tentang rukun iman berkaitan dengan qada dan qadar, di antara perkara yang mudah untuk kita memahami apa maksud keimanan akan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala adalah Allah Subhanahu wa taala mengetahui segalanya. Apa yang tengah terjadi, apa yang akan terjadi, apa yang telah terjadi, semua diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala dengan kuasa yang ada padanya, dengan sifatnya yang maha berkuasa, Allah Subhanahu wa taala melakukan apa sahaja yang Allah kehendaki. Dan kita manusia secara umumnya tidak mengetahui secara terperinci apa yang ada di dalam qada dan qadar. Tetapi ada sebahagian qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala yang kita dengan mudah boleh mengetahuinya. Ada perkara-perkara yang Allah telah tentukan, kita boleh dengan mudah mengetahuinya. Sebagai contoh misalnya, di antara perkara yang berkaitan dengan sebahagian qada dan qadar yang mudah bagi kita untuk mengesan dan mengetahuinya adalah berita-berita yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam Al-Qur'an. Perkara-perkara yang belum lagi terjadi, tapi Allah Subhanahu wa taala dah turunkan beritanya di dalam Al-Qur'an, maka dengan penuh keyakinan kita akan mengatakan ia adalah di antara perkara yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ia adalah perkara yang dah masuk dalam qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Maka semua berita-berita berkaitan dengan akhirat, berita-berita berkaitan dengan hari kiamat yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an, ia bahagian dari qada dan qadar Allah yang kita beriman kepadanya. Kita beriman bahwa benda itu mesti akan terjadi sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala kabarkan kepada kita. Tapi di sini kita perlu faham, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah menyampaikan kepada kita ayat-ayat Al-Qur'an. Boleh jadi selepas kita membaca terjemahan Al-Qur'an, kita ada gambaran tertentu, ada bayangan tertentu tentang benda yang akan terjadi di akhirat nanti. Ikut kepada ayat Al-Qur'an, tapi kita memahaminya ikut kepada kefahaman kita. Boleh jadi selepas kita membaca tafsir, apa yang kita semula fahami boleh jadi
Kita tahu bahwa kita memahaminya dengan kefahaman yang salah. Bukan seperti itu maksud yang akan terjadi di akhirat. Seperti yang tadi kita jumpai di dalam ayat dalam terjemahan di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajmain. Aku akan penuhi jahannam dengan manusia dan jin seluruhnya. Adakah bermaksud Allah Subhanahu wa taala dah tentukan semua jin dan manusia akan masuk dan memenuhi neraka? Itu tentunya jika kita membaca terjemahan ayat ini tanpa kita merujuk kepada tafsir atau tanpa kita memahami dengan lebih terperinci keindahan bahasa Arab itu sendiri, maka boleh jadi gambaran bayangan kita terhadap perkara yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah gambaran yang salah, adalah sangkaan yang tidak betul. Kemudian di sini Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala berkata, juga apa yang mereka katakan ketika mereka menyaksikan hari kiamat. Allah menceritakan tentang keadaan orang musyrik di akhirat dan apa yang akan mereka katakan di hari kiamat itu. Lalu mereka dihentikan di hadapan Allah. Lalu mereka dibangkitkan berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan mereka hina, dalam keadaan mereka rendah, dalam keadaan mereka menundukkan kepala kerana malu dan segan yang sangat. Mereka menundukkan kepala mereka di akhirat nanti. Masa di dunia, kenapa pula tidak mahu menundukkan kepala mereka kepada Allah Subhanahu wa taala? Kenapa mereka tidak mahu ruku? Kenapa mereka menolak untuk sujud kepada Allah Subhanahu wa taala? Kenapa mereka memilih untuk jadikan akhirat sebagai tempat untuk mereka tunduk kepada Allah? Sepatutnya kita jadikan dunia ini sebagai tempat untuk kita menghinakan diri kita di hadapan Allah, merendahkan diri kita di hadapan Allah, menundukkan kepala kita kerana malu kepada Allah, kerana segan yang sangat kepada Allah. Ini semua adalah perkara yang dilakukan oleh kita, orang-orang yang beriman di dunia ini. Orang-orang musyrik pula, mereka mahu melakukan perkara itu di akhirat nanti. Akhirat bukan tempat untuk semua itu. Dunialah tempat untuk kita menundukkan diri dengan penuh kehinaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang saya katakan di sini adalah menundukkan diri dengan penuh kehinaan kepada Allah, bukan menundukkan diri dengan penuh kehinaan kepada sesama manusia. Sebab kita sebagai orang yang beriman tidak patut menghinakan diri kita di hadapan manusia. Kita boleh menghinakan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bukan maksud menghinakan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, kita memakai pakaian yang buruk, kita mengotori tubuh badan kita dengan kotoran, bukan itu maksud kita menghinakan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maksud kita menghinakan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah kita memperbanyak sujud kepada Allah. Kita tunduk kepada Allah. Kita sentiasa meminta kepada Allah. Kita sentiasa menadahkan tangan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Meskipun kita dah dapat banyak, kita sentiasa minta kepada Allah. Kita malu kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi kita terus menadahkan tangan kita kepada Dia. Itulah maksud kita menghinakan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, bukan kita menghinakan diri di hadapan manusia. Maka berkaitan dengan perkara ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim." Walau tara, perkataan walau bermaksud dan seandainya dan sekiranya. Tara bermaksud engkau nampak, engkau melihat. Idzil mujrimun, ketika orang-orang yang jahat. Al-mujrimun bermaksud orang-orang yang jahat. Kita terjemahkan di sini dengan maksud orang-orang yang berdosa. Hakikat makna dari al-mujrimun adalah para penjenayah, orang-orang yang jahat. Jenayah mereka yang paling utama adalah ingkar kepada Allah. Jenayah mereka yang paling utama adalah menolak kebenaran yang dibawa oleh para nabi dan rasul. Ketika orang-orang yang berdosa, ketika orang-orang yang melakukan jenayah, ketika para penjenayah, nakisu ru'usihim, mereka menundukkan kepalanya. Mereka menundukkan kepala kerana malu kepada Allah Subhanahu wa taala.
mereka menundukkan kepala kerana takut akan hari kebangkitan itu. 'Inda rabbihim, di hadapan Tuhan mereka. Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah Al-Mutaffifin, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Mutaffifin menceritakan tentang mereka akan dibangkitkan. Yauma yaqumun nasu lirabbil alamin. Hari di mana manusia dibangkitkan untuk menghadap Tuhan yang menguasai, Tuhan yang mencipta, yang mentadbir seluruh alam. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir berkata, saat itulah mereka mengatakan seperti yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam firman-Nya. Rabbana absarna wa sami'na. Rabbana, Tuhan kami. Atau dalam terjemahan kita terjemahkan dengan maksud wahai Tuhan kami. Absarna, kami dah nampak. Absarna, kami dah melihat. Wa sami'na, dan kami telah mendengar. Kami dah nampak, kami dah mendengar. Apa maksud? Kami dah melihat, kami dah mendengar. Maksudnya adalah kami dah menyaksikan hari kiamat. Kami dah menyaksikan balasan yang Engkau sediakan untuk orang-orang yang ingkar. Kami dah dengar seruan para nabi dan rasul. Kami dah dengar seruan orang-orang yang beriman untuk kami juga beriman. Semua telah mereka lihat, semua dah mereka dengar. Tapi akhirat bukan tempat untuk menyesal. Akhirat bukan tempat untuk mendengar. Akhirat adalah tempat untuk manusia mendapatkan balasan. Dunialah masa kita melihat. Dunialah masa untuk kita mendengar. Kita melihat sesuatu, mengambil pengajaran. Kita mendengar sesuatu, kita ambil pengajaran. Kita melihat sesuatu, kita nampak sesuatu, kita ikut petunjuk kebenaran. Kita mendengar sesuatu, kita ikut yang baik. Kita ikut kebenaran. Dunia tempat untuk kita melakukan itu, tetapi orang-orang yang tidak beriman jadikan akhirat sebagai tempat untuk mereka melakukan semua itu. Rabbana absarna wa sami'na. Wahai Tuhan kami dah nampak, kami dah mendengar. Jika kita tengok pada apa yang dikatakan oleh orang-orang kafir ini di akhirat nanti, mereka mengatakan Rabbana, yang bermaksud wahai Tuhan kami. Perkataan Rabbana bermaksud Tuhan kami. Pada perkataan ini tiada apa-apa lafaz yang bermaksud wahai. Tapi ketika ia dibaca dengan baris fathah, Rabba, Rabbana, maka ia adalah ungkapan yang digunakan untuk menyeru. Rabbana, Tuhan kami. Dan dalam bahasa Arab, dalam Al-Quran, kita akan jumpai perkataan ya yang bermaksud wahai. Perkataan ya lazimnya digunakan untuk menyeru sesuatu yang jauh. Menyeru orang yang jauh. Sedangkan sesiapa yang berada dekat dengan kita, ketika kita memanggilnya, ketika kita menyerunya, maka kita tidak akan menggunakan ya. Dalam surah Yusuf, ketika pemimpin Mesir menjumpai keadaan yang Yusuf dituduh melakukan sesuatu yang Yusuf tidak melakukannya, beliau mengatakan kepada Yusuf, Yusufu a'ridan haza. Yusuf, pergi engkau dari sini. Perkataan Yusufu bermaksud wahai Yusuf. Kenapa tidak digunakan perkataan ya yang bermaksud wahai? Karena Yusuf berada dekat dengannya. Maka dalam kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, jika kita tahu dan kita rasa, kita yakin Allah dekat dengan kita, maka kita boleh dan cantik untuk berdoa menyeru Allah Subhanahu wa taala tanpa menggunakan perkataan ya. Kita berdoa terus mengatakan Rabbana lakal hamd. Kita berdoa dengan mengatakan Rabbana atina fid dunya hasanah. Tuhan kami. Jika kita tambahkan ya Rabbana, ia memberikan kesan bahwa Allah jauh dari kita. Tak salah jika kita tambahkan perkataan ya dalam kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Mungkin kita tengah rasa malu dengan Allah, sehingga kita rasa diri kita tengah jauh dari Allah, maka kita seru Allah dengan mengatakan, Ya Rabbana. Tapi ketika kita tahu dan yakin Allah dekat dengan kita, maka kita akan menyeru Allah Subhanahu wa taala dengan Rabbana atina fid dunya hasanah. Rabbana, Tuhan kami. Kenapa tidak menggunakan ya? Karena kita yakin, kita tahu Allah dekat. Mereka di akhirat baru nak rasa bahwa Allah dekat. Padahal di dunia Allah Subhanahu wa taala sentiasa dekat. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Jika hambaku bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang aku, jawablah, sungguh aku dekat. Allah Subhanahu wa taala sentiasa dekat, dan Allah Subhanahu wa taala dekat kepada hamba-hambanya yang beriman, kepada hamba-hambanya yang sentiasa mendekatkan diri kepada Allah. Maka keadaan yang dizahirkan oleh orang-orang musyrik ini, yang mereka di akhirat nanti seakan-akan konon-konon nak rasa diri dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, sehingga menyeru Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan, Rabbana absarna wa sami'na. Wahai Tuhan kami yang dekat, absarna wa sami'na. Kami dah nampak, kami dah mendengar. Imam Ibnu Katsir mengatakan, maksudnya adalah sekarang kami dah dengar apa yang engkau firmankan, apa yang engkau katakan kepada Rasul, apa yang Rasul sampaikan kepada manusia, sekarang kami dah dengar, dan kami akan taat perintahmu. Tapi adakah akhirat tempat untuk manusia mendengar, tempat untuk manusia melihat, tempat untuk manusia taat kepada Allah Subhanahu wa taala? Tentu bukan. Mereka menyeru Allah dengan mengatakan, Rabbana absarna wa sami'na. Wahai Tuhan kami telah nampak, kami dah melihat, kami dah mendengar. Farji'na na'mal salihan, inna muqinun. Maka kembalikanlah kami, kembalikanlah kami untuk boleh hidup kembali di dunia, untuk kami melakukan amal yang saleh. Inna muqinun. Sekarang kami dah yakin. Sekarang kami dah beriman akan kebenaran para nabi. Sekarang kami dah beriman akan kebenaran wahyu yang engkau turunkan. Pulangkan kami ke dunia. Kembalikan kami ke dunia agar kami boleh melakukan amal yang soleh. Farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kembalikanlah kami ke dunia supaya kami mengerjakan amal-amal yang baik. Sesungguhnya kami sekarang telah yakin. Adakah mereka layak untuk mendapatkan kesempatan yang kedua? Adakah mereka layak untuk mendapatkan kesempatan itu? Bukankah kita manusia semua ada kesilapan? Bukankah kita manusia layak untuk mendapatkan kesempatan? Kita tengok apa yang Al-Imam Ibnu Katsir kongsikan kepada kita. Maksudnya, kami dah yakin, kami dah menyaksikan sendiri bahawa janjimu adalah benar, dan pertemuan denganmu adalah benar, akhirat benar, Rasul benar, wahyu benar. Kami dah menyaksikan perkara itu. Kami dah bersaksi. Sekarang di akhirat, kami dah bersaksi. Maka, izinkanlah kami, berikanlah kesempatan kepada kami untuk kembali ke dunia. Jika kami diberikan kesempatan untuk kembali hidup di dunia, kami berjanji akan melakukan amal yang soleh. Al-Imam Ibnu Katsir kongsikan kepada kita di sini maklumat yang ia diambil dari ayat-ayat Al-Quran yang nanti kita akan buka ayatnya. Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, dan sesungguhnya Allah mengetahui keadaan mereka, keadaan orang-orang yang ingkar ini, keadaan orang-orang yang tidak beriman ini, keadaan orang-orang yang al-mujrimun ini, orang-orang yang jahat ini, orang-orang yang berdosa ini. Seandainya Allah mengembalikan mereka ke dunia, niscaya mereka akan melakukan perbuatan yang sama seperti yang dahulu biasa mereka lakukan, yaitu mereka akan kembali kufur,
dan mendustakan ayat-ayat Allah dan menentang Rasul-Rasulnya. Kita tengok di dalam ayat Al-Quran, ayat yang tadi kita maksud, maklumat yang dikongsikan oleh Imam Ibnu Katsir ini adalah maklumat yang diambil dari ayat-ayat Al-Quran. Kita buka Mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk kita tengok kepada ayat Surah Al-An'am. Surah Al-An'am. Boleh kita buka Surah Al-An'am ayat 28. Surah Al-An'am adalah surah 6. Surah 6 ayat 28 pada muka surat 131. Jika tuan-tuan dan puan-puan memegang mushaf Al-Quran yang dicetak, maka buka pada muka surat 131 ayat yang atas sekali. Itu ayat yang ke-28 dari surah Al-An'am. Di sini, pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl." Dan telah zahir bagi mereka apa yang dahulu mereka sembunyikan. Walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadzibun. Seandainya mereka dikembalikan untuk hidup di dunia, maka mereka akan kembali melakukan perkara yang dahulu mereka telah dilarang untuk melakukannya. Jika mereka diberikan kesempatan untuk hidup kembali di dunia, maka mereka akan kufur kembali. Betulkah macam itu? Betulkah manusia jika di akhirat meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, wahai Tuhan kami, jika kami diberikan kesempatan balik hidup di dunia, maka kami akan berbuat amal saleh, kami akan beriman, kami akan ikut para rasul, kami tidak akan buat dosa. Betulkah manusia akan melakukan seperti itu? Atau apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di sini, itu yang betul. Allah Subhanahu wa taala pada hakikatnya dah banyak memberikan kepada kita gambaran-gambaran keadaan seperti ini dalam kehidupan kita di dunia. Sekarang, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita bukan tengah berbicara tentang orang-orang musyrik. Kita bukan tengah berbicara tentang orang-orang kafir. Kita berbicara tentang diri kita. Kita berbicara tentang orang-orang Islam, orang-orang beriman, orang yang buat benda baik tapi ada dosa dan kesalahan yang kita lakukan. Allah Subhanahu wa taala terkadang uji kita dengan ujian-ujian yang berat. Kadang kita sakit dalam beberapa tempoh masa yang panjang, yang lama. Dalam keadaan kita sakit, seringkali kita berjanji kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita melakukan amal-amal kebaikan. Ya Allah, jika saya sudah sembuh, saya akan selalu pergi ke masjid. Ya Allah, saya nak buat ini, nak buat itu, nak buat ini, nak buat itu. Tapi lepas diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala, akankah kita tunaikan apa yang kita janjikan kepada Allah Subhanahu wa taala, atau kita akan kembali buat sama seperti keadaan sebelum kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala? Allah Subhanahu wa taala dah uji umat manusia dengan kesusahan beberapa tahun yang lepas. Banyak dari manusia yang berfikir jika kami diberikan keadaan seperti dulu lagi, kami akan jadi orang baik, kami tak akan buat dosa lagi. Tapi ketika semua bala dan penyakit itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, manusia kembali kepada keadaan asalnya. Seakan-akan tiada apapun ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka. Maka apa yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan tentang keadaan di akhirat nanti jika orang-orang tidak beriman meminta kepada Allah kesempatan untuk kembali hidup di dunia, Allah Subhanahu wa taala akan mengatakan kepada mereka seperti yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah Al-An'am ini ayat 28, walau ruddu la'adu limanuhu an. Seandainya mereka dipulangkan kembali, seandainya mereka dikembalikan kepada keadaan asal di dunia, maka dosa-dosa yang mereka lakukan akan mereka ulang lagi.
Kenapa mereka ulang lagi? Kenapa manusia buat lagi dosa yang sama? Sebab manusia rasa bahwa jika ketika itu saya minta untuk dipulangkan, untuk dikembalikan kepada keadaan asal, Allah berikan kesempatan untuk kembali kepada keadaan asal, maka nanti pun saya minta untuk kembali kepada keadaan asal, mesti akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, apa yang dikatakan oleh Al-Imam Ibnu Katsir ini adalah satu perkara yang bersumber, satu perkara yang berasas. Al-Imam Ibnu Katsir bukan sampaikan maklumat yang kosong, tapi beliau kongsikan kepada kita apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah pun firmankan di dalam Al-Quran. Allah jika mengembalikan mereka ke dunia, niscaya mereka melakukan perbuatan yang sama seperti yang dahulu biasa mereka lakukan. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadzibun. Kita berpindah kepada ayat yang ke-13. Walau syi'na la'ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Walau syi'na, seandainya kami berkehendak, kalaulah kami telah tetapkan persediaan, jika Allah Subhanahu wa Ta'ala mahu, jika Allah berkehendak, la'ataina kulla nafsin hudaha, maka sungguh kami akan berikan kepada tiap-tiap jiwa, tiap-tiap orang petunjuknya. Allah jika berkehendak, Allah boleh ciptakan manusia sama seperti malaikat yang tercipta dalam keadaan semua baik, dalam keadaan semua beriman kepada Allah. Tapi kehendak Allah lain. Allah ciptakan jin, Allah ciptakan manusia yang pada kedua makhluk ini Allah berikan kepada mereka hawa nafsu. Allah berikan kepada mereka pilihan. Allah berikan kepada mereka tanggung jawab. Dan dari apa yang mereka pilih, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan balasan. Faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Sesiapa yang mahu, sila pilih untuk beriman. Siapa yang mahu, siap pilih untuk ingkar, untuk tidak beriman. Inna a'tadna lidh-dhalimina nara. Bagi orang-orang yang zalim di antara mereka, maka kami telah sediakan neraka yang akan menjadikan tempat bagi hukuman bagi mereka. Dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala pun berfirman, walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Akan tetapi, apa yang aku firmankan, kata Allah, itu yang akan terjadi. Apa yang telah aku tetapkan, itu yang akan terjadi. Apa yang aku putuskan, itu yang hak, itu yang mesti akan terjadi. Allah Subhanahu wa Ta'ala memutuskan, la'amla'anna, sungguh aku akan penuhi, sungguh aku akan isi, jahannam, neraka jahannam, minal jinnati wan nasi ajma'in, dari golongan jin dan manusia semuanya, seluruhnya. Adakah ia bermaksud Allah akan memenuhi neraka dengan semua jin dan semua manusia? Tentu jawabannya adalah tidak. Karena maksud dari ayat ini adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan masukkan ke dalam neraka bukan sahaja dari golongan jin, tapi juga dari golongan manusia. Bukan sahaja dari golongan manusia, tapi dari golongan jin. Maknanya, dari kedua golongan ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan masukkan ke dalam neraka. Bukan semua dimasukkan ke dalam neraka, tapi dari kesemua golongan ini. Maknanya, dari sebahagian manusia, dari sebahagian golongan jin. Sebagaimana ketika kita ungkapkan satu berita, misalnya, masyarakat dari semua bangsa hadir dalam perayaan Hari Kemerdekaan. Masyarakat dari semua bangsa. Adakah ia bermaksud semua orang hadir di dalam majelis itu? Tentu jawabannya bukan.
Tapi di dalam majelis itu ada perwakilan dari semua kumpulan bangsa-bangsa. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, seperti itulah lebih kurang kita memahami ayat ini. La'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Kami akan isi neraka jahanam. Kami akan penuhi neraka jahanam dengan semua jin dan manusia. Maknanya bukan sahaja manusia yang ada di dalam neraka, dari golongan jin pun ada. Bukan sahaja dari golongan jin yang akan masuk dalam neraka, tapi golongan manusia pun ada. Sebagaimana ketika tadi kita ungkapkan semua bangsa hadir di dalam majelis itu, maka tidak bermaksud semua manusia. Tapi dari bangsa Melayu kita jumpai hadir di sana, dan dari bangsa-bangsa yang lain pun hadir di dalam perhimpunan itu. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang dikatakan oleh Al-Imam Ibnu Katsir, maksudnya adalah dari dua jenis makhluk ini, yaitu jin dan manusia. Bukan semua jin akan masuk neraka, bukan semua manusia akan dimasukkan ke dalam neraka. Ada soalan, adakah ini berkaitan dengan rukun iman? Apa yang tengah kita pelajari ini, ia berkaitan dengan rukun iman. Keimanan kepada hari kebangkitan. Al-imanu bil yaumil akhir. Keimanan akan hari kebangkitan, keimanan akan hari akhir. Dan kita sudah sering membahas di dalam majelis-majelis ilmu kita, bahwa rukun iman yang kelima adalah beriman kepada hari akhir. Artinya, tidak tepat, kurang tepat jika kita mengungkapkan dengan rukun iman yang kelima, beriman akan hari kiamat. Karena hari kiamat hanya bahagian kecil dari hari akhir. Sedangkan hari akhir adalah semua peristiwa yang terjadi selepas manusia meninggal dunia. Hari kebangkitan masuk dari keimanan akan hari akhir. Manusia dihimpunkan bersama dengan para nabi dan rasul, masuk dalam keimanan pada hari akhir. Manusia akan dihisab, semua masuk dalam keimanan akan hari akhir. Ada syurga, ada neraka, semua bahagian dari perincian keimanan kepada hari akhir. Maka apa yang ada di dalam ayat-ayat yang tengah kita pelajari ini adalah bahagian dari perincian keimanan kepada hari akhir. Keimanan kepada hari akhir adalah bahagian dari rukun iman yang disebutkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis yang kita semua kenal sebagai hadis Jibril. Ketika Jibril bertanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Wahai Muhammad, beritahu aku tentang iman. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab, "Al-imanu an tu'mina billah." Iman adalah engkau beriman kepada Allah, wa malaikatihi, para malaikat, wa kutubihi, dan kitab-kitab, wa rusulihi, dan para rasul, wal yaumil akhir, dan beriman kepada hari akhir, wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarri, dan engkau beriman kepada qadar, kepada takdir, kepada qada dan qadar, yang baik dan yang buruk. 6 rukun iman yang disebutkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Perincian dari rukun iman ada di dalam Al-Quran, ada di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayat yang tengah kita pelajari ini di antara perincian-perincian berkaitan dengan keimanan pada rukun iman yang kelima, yaitu beriman akan hari akhir. Pada ayat yang terakhir, pada ayat yang 14, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fadzuqu bima nasitum liqa'a yaumikum hadza." Fadzuqu, maka rasakanlah, bima nasitum, kerana kamu lupa, liqa'a yaumikum, perjumpaan hari kamu, hadza, ini. Maka rasakanlah azab siksa kerana kamu melupai pertemuan hari kamu ini. Hari yang dimaksud adalah hari kebangkitan. Hari yang dimaksudkan adalah yaumul hisab, hari manusia dihisab. Hari yang dimaksudkan adalah hari di mana manusia mendapatkan balasan ke atas apa yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan. Fadzuqu bima nasitum, maka rasakanlah kerana kamu lupa.
Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam agama ini ada dua bentuk lupa. Yang pertama, lupa yang disengaja. Yang kedua, lupa yang benar-benar lupa, tak ingat. Lupa yang disengaja adalah melalaikan diri kita, buat lupa. Lupa yang tidak sengaja adalah sifat manusia. Manusia mahalun nisyan, manusia memang tempat orang yang makhluk yang banyak lupa. Lupa yang disengaja artinya buat lupa. Allah suruh kita untuk bayar zakat. Tak apalah, esok tak apa. Masih banyak keperluan nanti. Kita sengaja melambat-lambatkan sehingga kita melupakannya. Solat, tak apalah, masih ada pukul 5. Nanti pukul 6 pun masih ada waktu asar. 6 suku, masih bolehlah solat asar. 6.30 lah, tak apa. 6.45 masih boleh, masih ada waktu asar. 6.55 masih ada waktu asar. Itu maknanya kita sengaja melambat-lambatkan, buat lupa. Orang yang buat lupa, dia akan dihisab di akhirat. Orang yang lupa tanpa sengaja, memang Rasulullah SAW katakan, rufi'a an ummati al-khata'u wa nisyan. Diangkat dosa ke atas umatku, perkara-perkara yang terjadi kerana tak sengaja, perkara-perkara yang terjadi kerana lupa. Ya, lupa yang dimaksud di sini adalah orang yang sengaja buat lupa, orang yang sengaja melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala, tidak mengambil pengajaran, tidak mengingat apa yang Allah Subhanahu wa taala larang, tidak ingat apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan. Dikatakan kepada mereka ahli neraka dengan nada kecaman dan cemuhan, kamu akan merasakan azab ini kerana kamu mengingkari kewujudannya, bukan kerana lupa yang tak sengaja. Kita manusia banyak lupa. Lupa yang tidak sengaja, dia tidak akan mendapatkan hukuman di akhirat. Orang tengah berpuasa, lupa, kemudian makan dan minum, maka dia tidak berdosa. Orang yang tengah solat, kemudian terlebih sujud, sujud terlebih, sepatutnya 2, dia buat 3, tanpa sengaja dia tak berdosa. Kenapa? Sebab lupa tanpa sengaja. Orang yang buat lupa, orang yang melakukannya dengan sengaja. Maka balasan dari Allah Subhanahu wa taala, inna nasinakum. Perkataan inna bermaksudnya sesungguhnya kami. Nasinakum bermaksud melupakan kamu semua. Kamu buat lupa, maka kami akan lupakan. Allah Subhanahu wa taala tidak lupa. Bukan menjadi sifat Allah Subhanahu wa taala lupa. Lupa bukan sifat Allah. Lalu kenapa Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini, inna nasinakum, kami pun lupa akan kamu. Artinya, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada mereka balasan sebagaimana balasan yang diberikan ke atas orang yang sengaja melakukan satu perbuatan, sengaja melupakan sesuatu. Artinya juga Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan kepada mereka rahmat dan kasih sayang sebagaimana kita melupakan seseorang. Jika kita tengah bagi-bagi hadiah, maka ada orang yang kita kenal, kita tidak bagi hadiah kepadanya, maka seakan-akan kita buat lupa akan dia. Maka ketika orang-orang yang beriman mendapatkan kebaikan di akhirat, mendapatkan naungan dari Allah, mendapatkan rahmat dari Allah, maka Allah melupakan mereka, melupakan orang-orang yang dahulu di dunia, melupakan Allah Subhanahu wa taala. Bukan kerana Allah lupa, tapi Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan kepada mereka dengan menggunakan perkataan sebagaimana perkataan yang digunakan untuk mengungkapkan keadaan mereka masa mereka hidup di dunia. Demikian yang dikatakan oleh Al-Imam Ibnu Katsir. Beliau mengatakan, ini bermaksud kami akan melayan kamu semua dengan layanan seperti orang yang telah melupakan kamu. Dan dikatakan demikian kerana sesungguhnya Allah tidak lupa. Allah tidak lupa akan sesuatu apapun. Dan tiada sesuatu pun yang terlupa
oleh Allah. Maka lupa di dalam ayat ini adalah satu bahasa kiasan yang diungkapkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai balasan ke atas perbuatan yang mereka lakukan. Dan di akhir ayat Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wadzuqu," dan rasailah, rasakanlah azabal khuldi, azab yang kekal. Azab yang kekal. Azab tersebut tidak berpenghujung. Bima kuntum ta'malun, atas sebab apa yang telah kamu lakukan. Ini yang tadi kita sebutkan bahwa orang-orang yang kafir di akhirat nanti mereka akan dihisab ke atas dua perkara. Mereka akan mendapatkan hukuman ke atas dua perkara. Yang pertama, kerana kekufuran mereka, keingkaran mereka. Dan yang kedua adalah kerana amal perbuatan mereka. Jika mereka di dunia mencuri, maka Allah akan hukum mereka kerana kekufuran mereka, juga kerana perbuatan mereka mencuri. Jika mereka buat kezaliman, maka mereka dihukum ke atas dua perkara, keingkaran, kekufuran, dan juga ke perbuatan kezaliman yang telah mereka lakukan. Maka ketika kita mengatakan, adakah orang-orang kafir wajib untuk sholat? Tentunya di dunia ketika mereka tidak beriman, tiada tuntutan bagi kita untuk mengajarkan mereka sholat. Tiada tuntutan ke atas kita untuk menyuruh mereka sholat. Tapi di akhirat nanti, mereka akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala kerana mereka tidak beriman dan juga kerana mereka tidak sholat. Semua orang yang kafir tidak sholat, tidak mendirikan sholat. Maka di akhirat mereka akan masuk neraka bukan sahaja kerana mereka kafir, tapi kerana mereka tidak sholat. Ini yang diantara yang kita boleh pelajari dari apa yang Allah firmankan di dalam surah Al-Muddathir. Boleh kita tengok surah Al-Muddathir. Surah Al-Muddathir ayat 42 sehingga ayat 47. Ada pada muka surat 576, muka surat 576, 3 baris dari bawah. Ini surah Al-Muddathir ayat 42 sehingga ayat 47. Orang-orang yang derhaka ditanya di akhirat nanti, "Ma salakakum fi saqar?" Kenapa kamu semua masuk ke dalam neraka saqar? Mereka menjawab, "Lam naku minal musallin." Dulu masa hidup di dunia kami tak salat. Mereka masuk neraka sebab mereka tak salat. Juga pada ayat yang ke-46, wa kunna nukadzibu biyaumiddin, dan kami mendustakan hari pembalasan. Mereka tidak beriman dan mereka tidak salat. Sudah tentu orang yang tidak beriman, tidak salat, maka di akhirat nanti azab yang ditimpakan ke atas mereka adalah azab kerana keingkaran dan azab kerana amal perbuatan yang mereka melanggar perintah Allah, yang mereka tidak melakukan apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh kepada mereka. Wallahu taala a'la wa a'lam, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dari apa yang tadi kita pelajari dari ayat 12, 13 dan 14, ada banyak pengajaran yang tadi kita telah pelajari. Di antara pengajaran yang penting dari dua ayat mulia tadi adalah dunia adalah tempat untuk kita tunduk dan sujud kepada Allah. Jangan kita tunda amal kebaikan kita sehingga hari akhirat. Sebab jika sudah hari akhirat nanti, manusia akan meminta kepada Allah untuk dipulangkan kembali di dunia. Tapi jika pun mereka dipulangkan kembali di dunia, yang kafir akan tetap menjadi orang kafir. Maka tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bersyukurlah pada keadaan kita sekarang dan lakukanlah apa yang Allah Subhanahu wa taala suruhkan kita untuk melakukannya. Dan pengajaran yang kedua, di akhirat orang-orang yang tidak beriman akan mendapatkan hukuman ke atas dua perkara, kerana keingkaran mereka dan perbuatan buruk yang mereka lakukan. Perbuatan buruk yang dimaksud adalah dosa-dosa yang mereka lakukan kerana melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala dan melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Dan sebelum kita tutup,
majlis ilmu kita di petang hari ini. Jika ada sesiapa di antara tuan-tuan dan puan-puan yang ada, apa-apa soalan lagi yang lain yang mau ditanyakan, boleh saya berikan kesempatan. Oke, jika tidak, ini yang kita pelajari di majlis ilmu kita petang hari ini. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Syukran, jazakumullah khairan.